berbasikal setiap hari. Dia datang daripada Sidili, Johor, dekat Kota Tinggi. Specially import. Beliau dan juga Ajah Faridah. Sila Ajah Faridah. Hampir 20 tahun. Dia pernah dua orang ini. Jadi ini merupakan ahli master kita. Jadi saya percaya ramai lagi di Semenanjung ini, ramai lagi acara penumbuh-penumbuh ataupun orang-orang dewasa yang telah berumur yang masih lagi bergiat aktif.